Okey, sekarang budi bersama dengan Mira Liana. Sekarang siapa tak kenal Mira Liana? Kat mana-mana orang bercakap pasal Mira Liana. Selepas berlakunya isu kontroversi, Mira Liana memakai pakaian yang itu seks. Untuk penamatnya, ingin Mira Liana katakan sesuatu kepada pembaca-pembaca budi.com. Okey, bagi Mira, Mira tak boleh nak tutup mulut semua orang. Itu hak diorang untuk cakap apa kat Mira. Tapi Mira sebagai manusia biasa yang tak pernah lari daripada kesilapan, Mira dah minta maaf atas hal hari itu yang dah jadi. So Mira harap korang kat luar sana bagi Mira peluang, dan Mira lebih suka orang nilai Mira daripada segi karya Mira dalam industri ini daripada apa yang terjadi hari itu. Okey Mira, selepas kejadian hari itu, apa impak yang Mira rasakan? Impak dia adalah satu, orang fikir Mira bukan-bukan lah. Maksud Mira, orang fikir Mira sebagai seks icon, orang cakap benda-benda yang tak kena, yang Mira tak sukalah. So some of them cakap Mira cari publicity murahan. So kalau Mira sebenarnya dah start berlakon daripada umur form 3, akhir form 3, tapi Mira tak banyak berlakon sebab Mira belajar lagi. So kalau Mira nak cari publicity murahan, Mira lebih baik cari lelaki mana-mana ke VIP, betul tak? Benda-benda macam tu. So kenapa Mira nak kena malukan diri Mira sendiri dengan benda peribadi Mira? Orang bercakap pasal peribadi Mira. So Mira rasa tak. Respon diorang sekarang alhamdulillah lah. Diorang faham, diorang tahu Mira macam mana. And diorang support Mira lah. Mira bukan minta Mira naik sebab seksi. Mira pun tak sangka atas kejadian tu nama Mira naik, melonjak. Tapi Mira anggap, Mira ambil semua benda positif lah. Sebab Mira rasa kalau tak ada benda ni tak jadi, so nama Mira pun orang tak kenal. Tapi apa yang Mira perlu buat sekarang, ubah perspektif orang kepada Mira. Itu je yang Mira patut buat. Okey, sentuh pasal filem Apocalypse yang akan ditayangkan tidak lama lagi. Ceritakan watak Mira. Okey, Mira dapat watak Cici. Cici adalah seorang adik kepada Ikram Dizli, iaitu Razor. So ayah Mira adalah Peter Davis. So Mira bercinta dengan Aman Chai, iaitu Adam AF. So ayah Aman Chai tak suka kepada ayah. So diorang bermusuh. So bila Mira dengan Aman Chai sama-sama, diorang tak puati. So kat situ timbulnya konflik antara percintaan dan cinta tu. Ni filem pertama Mira? Apocalypse adalah filem pertama. Bagaimana Mira dilamar tu? Adakah ada Mira pergi casting ataupun dihubungi oleh Mak Makandi? Okay, first Mira kenal satu director sebab Mira berlakon lain umi, iaitu Farus Loy. Lepas Mira, dia ada contact. So Farus Loy cakap ada bakat baru Mira Liana. So Mira pergi casting macam biasa. So alhamdulillah, after Mira balik dari casting, Mira terus dapat call, confirm watak tu Mira dapat. So alhamdulillah, filem Mira. Okay, perkara ni baru Mira habis rap dengan Ahmad Ilham, filem Jangan Pandang-Pandang. Lepas tu Mira baru habis rap Kasih Yang Suji untuk TV3 dengan Jet Li. And then coming soon, Mira insyaAllah ada filem dengan Tayang Agung. Okay, hi, saya Mira Liana, hello budi.com. Jangan lupa support Mira, walaupun pun terjadi, harap korang kat sana maafkan Mira dan bagi Mira peluang.